sama lagi kuliah chapter 3. Hari ni kita nak habiskan chapter 3. Kalau ada dengar suara macam bertembung-tembung sikit tu, harap maaf. Abis saya kat bilik penjara. Okay. So, yesterday saya tinggalkan dua soalan kan? Oh, buat ke tak buat ni? Solution, example 7. Saya tinggalkan dengan exercise 2 saya rasa saya tinggalkan. Buat tapi bingung. Buat tapi bingung. Ya kenapa bingung doh? Apa terjadi tu? Enggak bisa bahasa matematik. Okay, kita discuss jawapan. Kita try, saya tunjuk kat mana akan ada dapat markah, kat mana tak dapat markah. Kita tengok awak boleh dapat markah berapa untuk example 7 first. Okay, so use x not equal to 1.5 to find approximation of cube root 7. Give your answer correct to 4 decimal places. Okay, so kat sini dia dah bagi, ini x not, ini nilai pertama yang nak pakai tadi. Untuk approximation cube root 7, cube root 7 obviously awak memang tekan kaki, dia tahu dapatlah jawapan. Tapi dia tak nak, dia nak cari approximation. Macam mana kita nak menganggarkan cube root 7 tu? Dia nak macam nampak pandai kat situ kan? So jawapan kita 4 decimal. In other words, dia tak nak guna calculator lah kalau dia cakap find approximation without using calculator. Maksudnya tekan calculator tu dapat jawapan. Dia tak nak benda tu. Okay. So, kita check. First, semalam kita belajar kita mesti ada function. Function tu tak wujud sekarang ni. So, the first step we must do is munculkanlah variable. Kalau tak ada variable, equation tak boleh muncul. Function tak wujud. Okay. Kita add, let x equal to cube root of 7. Next, awak pindahkan kuasa. And then straight away from that, awak dah boleh define your fx. In this case, our fx is x cube minus 7. Itu markah pertama dia akan bagi. Dia tak tengok jalan kerja lain, dia nampak je terus. Kalau terus ada x cube minus 7 equal to fx, terus dapat markah. Tak ada, tak adalah markah. Okay, after that you have to differentiate your function. Sebab kita nak pakai Newton-Raphson. Daripada fx, kita kena cari f prime. So f prime x in this case would be 3x squared. Here would be your second mark. Markah kedua kat sini. Kita differentiate correctly our equation. Okay. After that, awak dah boleh masuk dalam Newton-Raphson formula. So x of n plus 1 equal to xn minus xn cubed minus 7 over 3xn squared. Ini markah seterusnya. Masukkan fx dengan f prime kat tempat yang betul. Satu-satu tu dia akan check. Okay. After that, dia dah bagi dah initial value tadi, 1.5. So, markah seterusnya bila dia nampak awak masukkan 1.5 kat setiap x yang ada. Satu-satu x ni dia akan tengok awak gantikan 1.5. Itu markah seterusnya. And then, tekanlah calculator awak masuk function dah belajar semalam kan. Harap dah practice, dah teori dah. Dapat jawapan yang betul kat sini. Markah seterusnya. Dia kat sini mesti tengok lebih. Soalan minta 4 decimal. Jawapan kat calculation ni mesti extra 1 lah, 5. Nak bagi 6, 7, 8 decimal boleh, tak ada masalah. Tapi sekurang-kurangnya minimum at least must be 5 decimal places. Okay. Kalau kat sini awak bagi 4, soalan minta 4, awak bagi 4. Ataupun awak bagi kurang, awak bagi 2 decimal je. Kat sini nanti awak tak akan dapat markah. Dia bagi J, not kat sini. Kita dah tahu dah kalau J kosong, maka J kosong efek dia hujung bawah tu nanti akan kosong. Awak takkan dapat markah penuh dah. Bahaya kat sini, hati-hati. Okay, next repeat the same process lah kan. Awak ulang proses iteration tu, dia nampak lah awak ulang nampak. Masuk jawapan ni, masuk dalam equation seterusnya. Jawapan next, masuk ke dalam equation seterusnya. Okay, nampak proses tu awak ulang-ulang. Dia akan bagi markah jalan kerja kat situ. The iteration process itself. Okay. Next part is once you get the same answer twice, jawapan yang sama berulang dua kali and nampak awak okay, stop process iteration. Boleh yes. Balik sekejap tak? Ha? Boleh balik sekejap tak? Last step. Apa tadi? Boleh balik slide dari. Oh, balik. Balik slide, okay. Ya ke? Ya, yeah. Dah. Okay, thank you madam. Okay. Tadi saya sambungnya. Okay, saya ulang balik tadi.
kita nampak proses awak iteration tu, awak masuk jawapan, ganti dalam next equation. Jawapan ganti next equation, itu markah seterusnya. Okay, after that, you stop iteration once you get the same answer appeared twice. Kat situ ada markah seterusnya. Macam saya pesan semalam, dua kali berulang berhenti. Jangan masuk tiga kali, empat kali, awak dah shock sangat dalam kereta tu. Jawapan yang sama, awak nak ulang-ulang banyak kali. Yang tu dia akan tolak markah. Okay. And then final marks, bila awak bundarkan mengikut arahan soalan. If the question ask for four decimal places, your final answer must always fix lah four decimal kat situ. That goes your final mark. So all together, 8. Kita tak 8 kita eh. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Betul. Okay. Saya dengar bunyi mic. Ada orang nak tanya soalan ke? Tak ada. Faham. Okay. Settle. Saya boleh proceed? Boleh. Okay. Ni standard-standard kalau UPS dia level-level gini lah. Hati-hati lah kalau kita dah nak. Kita lagi 2 minggu nak UPS topik 3. Soalan-soalan macam ni keluar UPS lah. Okay. Exercise 2. Okay. Benda yang sama kat situ. Cuma yang ni dia ada extra. Another question before that. Show that the equation has root between 1 and 2. Itu part first. Show root exists. Okay. Hence, by using Newton Raphson method, approximate root of the equation correct to 3 significant 3. Hati-hati kat situ. 3 angka bererti. Maksudnya, dalam kerja awak sekurang-kurangnya 4 significant 3. 3 decimal places lah. Okay. And then, highlight kat sini, function kita is trigo function. Bila nampak je trigo function for topik 3, sama je topik 1, topik 2, topik 3, nampak je trigo function, automatic your calculator must always in radian mode. Kalau tak, awak dapat jawapan mengarut je nanti. Tak dapat jawapan pun. Okay. So, kita pergi kepada dia punya solution. Bahagian show dulu. Bahagian show standard 3 markah. Okay. Markah pertama, you define the function itself. So, this case, your fx will be 2 sin x minus x. Ini markah yang pertama. Okay, boleh juga the other way around lah. Katalah awak pindahkan equation tadi tu terbalik kan, awak akan dapat x minus 2 sin x. Boleh, tak salah. Betul je, nanti kita akan dapat jawapan yang sama kat hujung tu. Dia tak ada masalah kat situ. Okay, and then markah kedua, sebab dia suruh show root between 1 and 2. So masukkan 1, dapat jawapan. Masukkan 2, dapat jawapan. Ini markah seterusnya. So kat sini dia akan check tau jawapan ni. Nak nampak awak mesti tekan mode radian. Baru dah dapat jawapan satu tu positive answer. Another one is negative answer. So since you get different answer, next mark goes to your conclusion. Since F1 and F2 have different sign, therefore root exists between x equal to 1 and x equal to 2. Okay, ini memang standard macam saya cakap semalam lah. Cara kita marking untuk show root exists. Algebraic approach. Kenapa kita buat algebraic? Sebab saya very confident 2 sin x minus x ni tak ada orang lah reti lukis graf tu. Kalau tak guna Desmos sketching macam tu je tak ada awak reti kan. Kita pakailah algebraic. Okay. Itu 3 markah pertama. Kita masuk seterusnya. Okay. Function dah define dah tadi. Markah seterusnya dia bagi kat differentiate your function correctly. So differentiate sin, you're gonna get cos x. Differentiate x, awak akan dapat 1. Itu markah seterusnya. Next, substitute into your Newton-Raphson formula. So xn plus 1 equal to xn tu fix kat depan. Yang belakang tu, awak masukkan fx awak. Awak masukkan f prime awak. Itu markah seterusnya. Okay. Next, kita punya value ni. Kat sini ada markah. Okay, yang saya tengah buat bracket because in the question itself, dia tak bagi tahu x naught tu berapa. Sekejap, saya patah balik kejap. Okay, yang kita show tadi apa? Root tu ada antara 1 dengan 2. Itu je yang awak cakap tadi. So, x naught kat sini, macam kita belajar semalam, dia apa-apa nilai antara 1.1 sampailah 1.9. Semua nilai ni kita terimalah.
satu dengan dua janganlah, satu dengan dua tu dia punya boundary kan, kita tak ambil. So between 1.1 up to 1.9 semua value tu kita terima. So saya kat sini saya pilih 1.7. itu ada markah. you choose the correct initial x naught. Okay, after that substitute x naught into your, alah dia melanggar yang sebentar, okay, just skip. Okay, substitute your x naught into your new term reaction formula. So kat sini nampaklah 1.7 tu saya ganti kat setiap x yang ada, itu markah seterusnya. And then ada jawapan. Okay, yang ni tadi sebab kita nak 3 significant figure jawapan akhir, so saya bagi 4 significant kat dalam calculation sini. Terimalah. Okay, ini paling minimum eh, kalau awak bagi 1.93 yang tu dah salah dah, dia tak boleh, dia tak terima nanti. Okay, ini sebab saya buat 1.7. Kalau awak buat 1.2 ke 1.3 ke, jawapan awak lain lah kat situ. Kita akan terima je. Okay, and then sama macam tadi, substitute your net answer, kita nampak ada proses iteration berlaku. Jawapan ni masuk dalam equation. Lepas tu jawapan seterusnya masuk dalam equation. Okay, itu ada markah seterusnya. And then once you get the same answer twice, then jawapan yang sama berulang dua kali, awak stop proses iteration. Itu markah seterusnya. And then you round off your final answer according to the requirement in the question itself. So 3 significant figure, kita akan dapat 1.90. Dapatlah markah terakhir. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sama macam tadi. Tambah 3 lagi sekali tadi yang kat depan bila show soalan ni, 11 markah. Topik 3 ni dia senang je nak score. Jangan salah tekan calculator je. Kalau awak tekan calculator dengan betul, awak tak ada masalah lah. Dengan hati-hati baca arahan, dia minta angka bererti ke, dia minta tempat perpuluhan. Itu sahaja. Okay, so saya highlight lagi sekali yang proses iteration. Okay, how many iteration that we gonna have depends on our x naught value. Okay, berapa banyak kali kita kena ulang XX ni bergantung kita mula nilai tu. Berapa jauh jawapan yang kita mula ni, 1.7 dengan jawapan akhir. Jadi tadi jawapan akhir kita 1.9 kan? So, sebab saya mula 1.7, sebab tu lah saya kena iterate 3 kali je. Ni nama dia iterate. Kalau awak jumpa orang cakap iterate, iterate, inilah iterate. Method iteration, proses iterate. Okay. Okay, let's say lah awak tadi awak tak mula 1.7, awak mula dengan 1.1. Tapi jawapan kita 1.9. So maksudnya iterate tu mungkin awak kena buat banyak kali lah. Itu yang muncul sampai X4 ke X5 ke, baru boleh dapat jawapan. Tu tak salah. How many you iterate tu tak salah. Biasanya iterate most of the time 5 kali lah. Saya dah cakap semalam, 5 kali. Kalau awak tiba-tiba sampai dah 7 kali, 8 kali, dah masuk 10 kali, tak jumpa jawapan berulang, you better stop, check balik daripada awal. Awak salah masuk calculator ataupun awak dah salah differentiate function. Selalunya orang akan tersalah differentiate tu. Itu je masalah dia. Okay. Clear ke yang ni? Clear. Okay. So, janganlah kat sini tadi saya buat sampai X3 dah dapat jawapan. Awak buat sampai X4 baru dapat jawapan, awak rasa awak salah. Taklah, betul je. So jangan ingat proses iterate ni sama setiap kali sebab dia bergantung kepada x naught. Okay, settle untuk Newton Raphson method. Okay, kita masuk subtopik baru untuk hari ni, last subtopik for topik 3, trapezoidal rule. Okay, so kalau Newton Raphson kita nak approximate rule kan, semalam kita cerita apa motif Newton Raphson, sebab kita nak cari nilai x. Nilai X tu kita tak boleh solve pakai method biasa. Okay, sekarang ni kita nak mencari ni pula, trapezoidal rule to approximate definite integral. Okay, ni continuation of topik 1. Dalam topik 1 awak belajar macam mana nak integrate. Kat topik 3 kita akan jumpa macam mana kita nak integrate tapi function tu awak tak boleh nak integrate. Itu cerita dia lah. Okay, so bila function tu kita tak boleh nak integrate, kita akan pakai trapezoidal rule. Okay, so senang cerita, untuk mencari approximate area lah senang cerita. Kita dah belajar kat topik 1, bila kita integrate ada limit, sebenarnya kita dapat area kan, kita dapat luas. So kat sini samalah, cuma kalau guna konsep trapezoidal rule
kita tak dapat exact area, kita dapat approximate area. Okay, itu beza dia. Saya ulang sekali, kalau integrate topik satu, saya tulislah kat atas, integrate, awak dapat exact area, awak dapat kawasan luas yang tepat kat situ, nilai tepat. Okay, tapi kat topik tiga, trapezoidal rule, kita akan dapat approximate area. Kenapa approximate? Kejap lagi kita tengok gambar. Kenapa dia jadi approximate? Okay. Alright. So, ini tadi dia ceritalah kenapa kita nak pakai approximate. Macam yang saya cakap, dia akan ada keluar function yang awak tak reti nak integrate. Contohnya lah, awak takkan boleh settle. For example, ni dia bagi x e x cube. Awak try lah pakai let u ke, awak pakai apa tu, by part ke, dia tak boleh settle, dia stuck kat situ. Awak akan stuck, tak boleh integrate. So kita kena pakai trapezoidal rule. Sama juga, sin x over x. Kalau awak nak try integrate ni, pakailah apa-apa method, tak dapat. Tak ada ni, tak ada proses yang awak boleh buat. Sebab tu kita kena pakai trapezoidal rule. Okay. Tapi dalam soalan exam, jangan risau, dia akan cakap awak kena guna trapezoidal rule. Dia dah bagi tahu awal-awal lah, tak adalah dalam soalan tu dia nak suruh awak teka nak pakai trapezoidal rule ke nak integrate macam biasa, dia tak ada. Dia kalau trapezoidal dia akan cakap using trapezoidal rule, awak dah tahu lah tu memang soalan topik 3. Okay, so ini trapezoidal rule punya formula. Saya rasa saya punya ada adjust sikit berbeza dengan awak punya lecture note. Tengoklah yang saya adjust sikit formula yang atas ni memang fix. Formula ni dia akan bagi masa exam. Kita make sure tahu nak guna je. Okay, sebab mula dia panjang-panjang untuk esok. Okay, so ada beberapa constant yang awak kena tahu. Kita ada A, kita ada B, kita ada H. And then ada lagi satu extra constant nanti kita nak tahu is N. Okay, so A refer to our lower limit. Lower limit yang ada kat dalam integral awak ni. Okay. And then next, kita ada B. B stand for upper limit. Apa limit yang awak dapat kat bahagian atas awak punya integral. Okay, after that we have extra constant N. N ni dia akan bagi kat dalam soalan. Okay, what is N? N is actually, dia ada beberapa terms yang selalu dia guna. First is number of strips. Kadang-kadang dia guna term number of subinterval. Okay, kalau nampak strip ke subinterval ke, itu refer kepada N lah sebenarnya. Okay. And then kita ada lagi satu extra ordinates. Ordinates ni apa pula? Dia sebenarnya extra satu daripada N. So kalau dia cakap ordinate maksudnya benda tu N plus 1. Kalau kita nak dapatkan nilai N maksudnya ordinate tadi kena tolak satu. Okay. Apa guna AB dengan N? AB dengan N ni kita akan guna nak cari H. So formula ni fix. Nak dapatkan H is basically B minus A over N. H ni apa? H ni kejap lagi kita tengok dalam gambar. Inilah awak nak masuk ke dalam formula atas ni tadi. Ada H kat atas tu. Okay. So, saya rasa dalam nota awak dia tak ada bagi tahu apa limit, lower limit tu je. Yang lain dia bagi tahu kan. Tambah je lah A tu upper limit. A lower limit, B tu upper limit. Okay. So yang ni. Apa dia? Ada nak tanya soalan ke? Tak ada. Okay. Okay, alright. Okay, next dalam nota kuliah awak tu saya tengok gambar dia banyak sangat. Saya pun jadi pening dia nak merumuskan je macam mana dapat formula tu. So saya pakai satu gambar je lah, saya letak gambar saya sendiri. Okay, so daripada tadi kita ada formula tu, kita ada A, kita ada B, kita ada H kan. Apa benda-benda tu sebenarnya? Okay, kita tengok dalam gambar ni. Awal-awal tadi kita dah cakap trapezoidal rule ni sebenarnya saya nak mencari approximate area. Okay, let's say lah ini graf kita yang ada waving ni. Itulah graf dia. Okay. And then saya nak mencari, sekejap saya tukar highlighter sekejap. Okay, saya nak cari area untuk kawasan yang kat bawah ni. Yang ada biru-biru garis tu ni. Sekejap kawasan yang saya dah highlight ni, ni saya nak cari area kawasan ni. Allah tak lawa lah pula. Tapi faham lah saya nak cari area kawasan ni. Okay. Macam mana kita nak cari area tapi kita tak boleh integrate sebab function tu kita tak boleh nak integrate. Okay. Ini yang kita pakai konsep trapezoidal rule. Okay.
Okay, start dengan A. A tadi lower limit. So kat sini depan tu lah kita punya A. Ni, permulanya kawasan kita nak cari ni tadi. Yang ni tu bermula kat sini. So dia lower limit. Okay, lepas tu kita akan stop kat upper limit kawasan B. Border kita yang atas ni. Alright. Lepas tu kita guna dalam formula ni H sebenarnya kan. Okay, kita tengok dulu strip. Tadi saya cakap N tu strip ataupun subinterval. Okay, macam mana dia cari area sebenarnya? Setiap graf yang saya dah shaded tu, awak nampak tak garis-garis putus tu? Dia akan potong-potong-potong jadi banyak-banyak strip, banyak-banyak subinterval. Okay, setiap satu ni, ini yang kita namakan dia sebagai N atau subinterval ataupun strip. Ada beberapa keping ni lah. Okay, setiap satu keping yang dia dah potong ni, dia assume approximately menjadi bentuk trapezium. Alah, dia approximate, dia tak exact trapezium tapi dia approximate bentuk trapezium setiap satu ni. Sebab tu lah nama dia trapezoidal rule. Kadang-kadang dia guna nama trapezium rule. Sebab setiap satu ni dia potong approximately bentuk trapezium. Okay, and then kita ada term ordinate tadi. Ordinate ni apa pula? Beza dia, ordinate ni garis pemotong tu, tempat-tempat yang dia potong tu. Sebab tu tadi kalau ordinate, dia mesti extra satu daripada N. Contoh dalam gambar saya ni, saya dah tik-tik-tik ni, kita ada 7 strip kan? Ada 1, 2, saya tulis yang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia potong 7 strip. Okay, 7 strip tu kalau ordinate garis potong tu. So garis pemotong ni akan ada 8 lah. Itu beza strip dengan ordinate. Soalan kadang-kadang dia bagi ordinate, kadang-kadang dia bagi strip. Okay. So, nak cari setiap satu ni, dia pakai tu trapezium ni, dia cari area, lepas tu dia tambahkan. Muncullah formula yang bawah ni, yang dia dah summarize kan. Okay. So, sebenarnya formula yang bawah panjang-panjang ni, kalau kita kembangkan balik satu-satu, ia ialah hasil tambah setiap trapezium yang ada kat dalam gambar awak tu. Okay. Boleh saya proceed? Yang macam mana nak guna formula kita jawab kat soalan teruslah, baru saya rasa lagi senang sikit. Saya proceed eh. Okay, dalam lecture note yang seterusnya ni, dia ceritalah macam apa yang saya cerita tadi. So saya go through, awak baca lah sendiri kalau rasa nak baca. Okay, ni lah tadi saya cakap, okay setiap satu dia pecahkan jadi bentuk trapezium. Lepas tu dia tambahkan setiap satu trapezium tu, dapatlah area yang dia nak. Okay. Ni dia tunjuk macam mana dapat formula tu. Awak tak payahlah study dia ni. Formula dia bagi masa exam, make sure tahu nak guna je. Okay, kita terus jawab example 8. How to answer trapezoidal rule. Ada orang nak tanya soalan ke, dia terus on mic ke? Okay, so saya highlight kat sini trapezoidal rule. Kadang-kadang trapezium rule lah, benda yang sama. Okay, so dalam soalan dia dah bagi dah. Use trapezoidal rule with n equal to 4. Approximate this 1 over 1 plus x squared dx. Provide your final answer correct to 4 decimal places. Saya rasa ni dalam soalan tak ada arahan yang last tu. Saya yang tambah. Awak tambah sendiri bersama-sama saya. Provide your final answer correct to 4 decimal places. Okay. So kalau kita tengok kat sini 1 over 1 plus x squared, itulah contohnya. Kalau awak try nak integrate tak boleh, awak pakai let u tak boleh, awak nak pakai notepad tak boleh, awak nak buat partial fraction pun tak boleh. Memang awak stuck tak boleh integrate. So kita pakailah trapezoidal rule. Okay. Step yang pertama, kita mesti identify 3 benda daripada soalan. Awak mesti dapatkan A, mesti dapatkan B, mesti dapatkan N. So in this case, our A is lower limit kan, yang kat bawah ni. Okay, so A kita kosong. And then yang kedua, kita identify B. B is our upper limit. So in this case, B would be 1. And then identify your N straight away in the question. Dia dah memang bagi yang N equal to 4. Dia tak pakai ayat pun. Okay. So once you get these three things from the question, kita dah boleh cari H. H formula dia fix B minus A over N. So in this case, 1 minus 0 divided by 4. So dapatlah quarter kat situ, 0.25. Ini 2 markah pertama.
awak identify A, B, N yang betul, lepas tu awak dapatkan H yang betul. Okey ke? Dah ke? Dah. Okey, next. Okey, trapezoid dulu kita memang akan buat table. Kenapa nak buat table? Ada nak memudahkan kita kejap lagi lah. So table kita memang fix ada 3 kolom macam ni. Awak memelukislah table macam saya. Yang aris pertama tu kat sini, yang kolom kedua dan ketiga tu atas dia tu kosongkan macam ni. Bentuk dia macam table saya ni. Okey. Sekejap eh. Buatlah dulu table tu. Dah ada. Oh dah ada? Dalam masa ada tiga lagi. Oh ya ke? Alah dia bagi ke rupanya. Alright. Oh, alamak. Oh dia dah bagi. Okay. So next. Okay. Case kat atas tu tulis pada guideline awak je. Case yang awak dapat tadi kan. Okay. Kolom yang pertama atas ni kita memang fix kita letak X. Itu memang awak punya X sentiasa. Okay. Kolom kedua ketiga tajuk atas ni kita letak function yang ada dalam soalan. So tadi 1 over 1 plus X squared. Okay. Itulah function yang ada dalam soalan. Nilai Y. Okay. So sekarang ni kita nak completekan semua benda yang ada dalam ni. Okay. Semua orang keluar calculator sekarang. Dah ada calculator kat sebelah? Ready? Dah. Alright. Kita start dengan menu, tekan button menu. Lepas tu pilih nombor 9. Saya patah balik. Sekejap. Alah. Kejap. Okay, tekan button menu. Kalau nak tengok tekan button menu tu pergi apa, nombor 9 lah. Nombor 9 tu tajuk dia table. Okay, pergi nombor 9. Siapa yang pakai calculator silver, lebih kurang dia tekan button mode. Lepas tu table tu kat nombor 7 saya rasa kalau siapa yang pakai calculator silver. Yang ni kelas ni dia nombor 9. Okay. So dia akan keluar function, fx. Fx ni apa? Kita nak masukkan function yang ada dalam soalan ni tadi. 1 over 1 plus x squared. Masukkan function pakai method yang awak dah belajar semalam lah kan. So 1 over 1 plus alpha x squared. Okay. Dah berjaya masukkan function. Next kita tekan di button equal. Tekan equal. Dia ada keluar tanya gx. Gx ni kalau ada second function dalam soalan. Kita tak ada second function dalam soalan, kita tekan dia terus equal. Dia tak terlibat kat situ. Alright. Kita start dengan dia akan tanya start. Start ni nilai A. Nilai A yang ada dalam soalan kita dah identify tadi. Tadi nilai A kita kosong. So letak kosong. 0 kat situ, then equal. Next dia tanya N pula. N tu fix value of your B. So B tadi kat dalam soalan 1. And then equal. After that step. Step ni fix juga value of your H. So masukkanlah 0.25 kat situ. Okay. And then tekanlah equal lagi sekali. Keluar tak table sama macam saya? Okay, so sekarang semua orang berjaya eh. Okay, so nilai-nilai ni yang kita nak masukkan kat dalam table awak. Kita start dengan yang pertama tu, X tu kosong. Lepas tu awak boleh turun bawah. 0.25, 0.5, 0.75, 1. Ada 5 value X kat situ kan? Okay, itu yang awak masukkan kat ruangan X kat depan ni. So dia akan jadi tadi, X0 kita kosong. Dia memang bermula dengan X0. Okay, lepas tu X1 kita 0.25 kat calculator awak ni. Seterusnya 0.5. Lepas tu next dalam calculator 0.75. Saya masuk. After that 1. Dia berhenti kat situ 1. Okay. Dah masuk dah semua nilai X. Dah. Okay. Sekejap eh. Bentar ni. Saya ni balik. Okay, tadi kita sampai sini. Alright. So sebelum kita nak proceed, kita nak double check dulu proses X yang kita masuk ni betul. Kita nak make sure je calculator tadi kita tekan benda yang betul. So kita kat sini mesti mula dengan kosong. Kosong ni mesti tadi value A yang ada dalam soalan. Lower limit. Okay. And then awak mesti stop kat 1. 1 ni sebenarnya mesti nilai B. Upper limit yang ada dalam soalan.
let's say lah awak mula dengan kosong, kan kita tadi saling je nilai dengan kalkulator, tapi tiba-tiba awak tak berhenti kat satu, awak berhenti kat dua. Dah salah lah nilai X awak tu, pergi check balik apa yang berlaku sebenarnya. Okay, seterusnya kita nak double check lagi kat sini. X berapa? Ini represent N yang ada dalam soalan. Tadi N kita 4 kan? Ha, dia berhentilah kat X 4. Okay, and last one gap kita kat sini. Antara X tu, gap dia 0.25. Itu sebenarnya represent nilai H. Okay, sebelum proceed, make sure check empat benda ni. Mesti start dengan A, mesti stop at B. Gap between X must be your H. And then X subscript bawah ni, bilangan N yang ada dalam soalan. Empat ni betul, baru awak proceed. Empat ni salah, baik awak pergi check balik sebab confirm jawapan awak dah salah dah nanti. Okay, clear eh? Empat benda ni? Alright. Okay. Dah settle empat ni, next kita nak masuk value Y pula. Minta saya sambung balik tadi yang ada kat dalam table. Okay, so value of Y, kita ikut value Y yang ada dalam calculator ni. Calculator ni awak boleh gerak-gerak, awak nak dapat nilai dia kan? Ha, ejal-ejal lah naik atas. Okay, so start dengan Y yang pertama. Kat dalam calculator dia tak boleh Y, dia tulis FX. Sama lah tu. Okay, Y yang pertama is 1. So masukkan kat kolom yang kedua. Atas ni, Y not 1. Okay. Turun bawah, next tu kan 0.94 panjang-panjang tu. Okay, ikut arahan soalan. Soalan tadi nak 4 decimal, macam biasalah awak kena masuk 5 decimal. Calculation must extra 1 decimal places. Okay, tapi yang ni kita masukkan kat kolom yang ketiga. Pergi kat belakang ni. So Y1 is 0.94118. Okay, turun bawah lagi, kita ada 0.8. Dekat situ Y2 is 0.8. Masuk bawah lagi 0.64. So our Y3 is 0.64. And then kita pergi last value of Y is half. Dekat situ 0.5. Okay, last value of Y kita pergi balik second column ni tadi, 0.5. Yang ni awak tak payah letak kosong banyak-banyak kat hujung tu. Letak sebab dia memang berhenti di situ. Awak tulis 0.8, 0.64, 0.5 pun betul tak salah. Okay, setiap kali nak letak Y, susunan dia memang macam ni. Y yang pertama dengan Y yang terakhir. The first value of Y, Y not, and then your last Y on the second column. And then the remaining Y, maksudnya Y1 dan seterusnya kat third column. Kita asingkan dua benda ni. Kenapa? Sekejap lagi baru kita tengok. Okay, sampai sini dah settle semua orang? Betul. Okay, after that kita total up kan. So total cut up kan second column kat sini 1 plus half, awak akan dapat 1.5 lah kat situ kan. Okay, and then the rest of Y ni pun awak total up kan. Kat situ kita akan dapat 2.38118. Betul. Okay, alright, settle dah, table kita dah complete. Okay, next kita nak masuk balik dalam trapezoidal punya formula. Ni lah yang tadi yang panjang-panjang ni, yang kata kita, saya kata tak payah hafal, awak tahu nak guna je. Okay, so formula dia H over 2, so H kita tadi 0.25 over 2. Lepas tu dia buka bracket besar tu, awak pun ikutlah buka bracket besar tu. Okay, nilai yang depan dia kata Y not plus Y1. So kita ambil je yang total depan ni, second column yang kita dah total up kan ni, awak masukkan dia 1.5 plus with 2, darab kena dengan remaining Y. Maksudnya third column punya total up ni tadi 2.38118 ni darabkan dengan 2. Okay, itu aim dia. Kenapa kita asingkan? Total up yang depan ni tak perlu darab 2, total up yang belakang ni kena darab 2. Sebab tu kita asingkan ikut table macam ni. Okay, after that tekanlah calculator ni. 0.25 divided by 2 times with 1.5 ha, ni tekan calculator. Dapat jawapan berapa? Ada orang tekan calculator? 1.1? Sorry. Oh, dia tak, nak takut dah. 0.01996. Macam lain macam je kan punya jawapan ni. 0.78. Alah, jauh ni. Sorry. Tak apa, sure tak boleh. 0.8827. Okay, kita akan dapat 0.7828. Okay, siapa rasa tu ni, clearkanlah dulu calculator tu. Ah, dapat.
Dah dapat. Okay, careful eh, tekan capital 0.25 divided by 2. Okay, tolong tekan kat sini. 1.5 plus with 2 times 2.38 118 tutup bracket 2 kali. Okay, 0.782795 so kita akan jadi 7828 lah for decimal places. Okay, itu je pasal trapezoidal rule. So kalau nilai yang kita dapat 0.7828 ini ialah approximate area. Senang kan? Senang. Haa, dia senang ya. Kacang ya topik ni. Okay, kita cuba lagi sekali lah. Tadi satu soalan. Okay. So, example 9. Approximate. Ni, tapi ni dia bagi function yang sebenarnya memang boleh integrate pun ni. Okay, tak apa. So, set of 2x plus 1 from 1 up to 2 by using trapezoidal rule with 4 sub-interval. Kat sini dia guna ayat sub-interval. Give your answer correct to 4 decimal places. Okay. So, benda yang sama. Step number 1 sama macam tadi, you must identify 3 main things first. A, B, N. So, in this case, A is lower limit, 1. B is your upper limit, 2. And then, N is your sub-interval. So, in this case, N is 4. After that, you obtain your H. H is B minus A over N. So, 2 tolak 1 bahagi 4. Dapat 0.25 juga kat sini, quarter. Okay, settle. Next, kita masukkan dalam calculator. Okay, yang first column ni tak nilai X. Second, third column ni tajuk kita Y. Dalam calculator, dah boleh. Bagi lagi sekali lah, menu 9, masukkan function kita. So, we have set of 2 alpha X plus 1. Gx tak payah isi sebab kita tak ada second function. Kita start dengan start. Start is your A tadi, so memang 1. N is your B, so in this case it's 2. Step is basically your H, so we have quarter there, not 1.25. Lepas tu tekan equal, keluarlah lagi sekali table tu. Okay, so masukkan satu-satu nilai X. Saya pergi laju je ni eh, saya rasa korang terror dah ni. Okay, ikut je nilai calculator awak tu. Alright, and then before proceed, just double check your X must be correct according to the rule lah. Kita mula dengan A, memang betul, mula dengan 1. Stop kat 2, betul, B memang 2. Gap kita memang 1, 0.25, itu memang H. And then kita stop kat X4, and kita memang 4. Okay, semua dah betul, baru kita masukkan nilai Y. So, pergi kat yang first, jangan ambil nilai yang ada dalam calculator gini je tau. Pergi kat nilai tu, baru nampak nilai panjang-panjang dia apa. Okay, so our first Y, Y naught is 1.73205, itu ambil 5 decimal places sebab jawapan nak 4. And then pergilah bawah. Second Y masukkan 1.87083. Next Y is 2. After that we have 2.12132. And then last Y kita 2.23607. Okay, settle. Next kita total upkan. Ya. Nilai dalam table tu memang kena tulis X0 sama dengan 1, X1 sama dengan 1.25. Memang kena tulis. Nama. Ya. Tulis. Okay. Kalau awak tak tulis, awak tak tulis X0, X1, X2, X3, F4 tu, nanti awak tak tahu nak check yang hujung tu X4 tu berhenti ikut N. Kan tadi saya suruh check kan? Last X4, 4 tu mesti represent your N. Dia memang sentiasa bermula dengan X0. Contohnya kalau soalan kita ada sub interval kita 7, N kita 7. Maksudnya X awak nanti dia mula dengan X0, lepas tu X1, X2 sampailah X7. Contohnya macam tu lah. Okay. Thank you, Miss. Okay, alright. Okay, after that, kita total up kan. Ada orang dah tolong total up tak? Yang second column ni dapat berapa?
1.5. 1.5 lah kan? 1.5? 3.9. 3.98. Okay, good. 3.96812. 5.99. 5.9921. 5.9921. Tu baru 4 desimal. 215. 215, okay. Fix kat situ, alright. So, after that, kita masuk dalam formula. Okay. Kenapa dia buat simbol yang macam ombak-ombak? Itu sebab kita tadi saya pasal kan kita mencari approximate answer. Jawapan approximate dia buatlah ombak-ombak gitu. Okay. So, H over 2, so 0.25 over 2, buka bracket. Kolom yang pertama salin balik je. So, 3.96812 plus with second column times by 2. Lepas tu kira lah, tekanlah calculator. Okay, dapat berapa jawapan? Bunda kepada 4 desimal. 1.6855. Macam lain dia dengan jawapan saya. 1.99405. Okay. Sama. Cuba tekan balik calculator sampai dapat macam. Okay. So patutnya awak dapat 1.99405 sebab kita nak bunda kepada 4 decimal places. 1.9941 lah. 1, 2, 3, 4. Okay. Ada apa-apa nak tanya so far? Okay. Tak ada, kita nak tunggu sekejap eh. Saya tunjuk. Okay. Hold on. Okay. Ni tadi. Okay. Saya tunjuk kat mana dia bagi markah. Tadi first kita nak dapatkan H tu dia dah bagi K1J1. Dua markah kat situ. Okay. Next. Yang kat dalam table ni dia memang bagi satu markah je sebab dia tahu awak salin daripada calculator. Okay, semua nilai X perfectly complete semua nilai X, itu markah seterusnya. Okay, every single Y completely perfectly kat situ dia markah seterusnya. And then total up untuk Y ni, yang dia total up kan ikut separate column kan, markah je kat situ asing-asing. Okay, biasanya memang standard macam ni. Kat dalam table itself, kita ada 4 marks. Okay. After that, substitute everything into the correct formula. Maksudnya dia check kat sini, H betul. Ni awak punya second column. Yang ni awak punya third column. Okay. And then, itu markah seterusnya. And then, final answer awak bundarkan mengikut arahan soalan. Dapat lagi satu markah. So, altogether 6 marks. Standard lah, trapezoidal 8 markah. Ini 6. Tambah 2 yang depan tadi, dapatkan nilai H. So, 8 markah. Contohnya, awak akan pergi salah bunda. Patutnya dalam table ni, dia nak 5 kan, sekurang-kurangnya awak pergi buat 2 je. Nanti dia akan tolak 1 sebab awak pergi bunda terlalu awal. Lepas tu nanti kat sini, jawapan akhir, dia tak akan bagi markah lah. Tolak lah ni, kira hilang 2 markah kalau awak bunda terlalu awal. Okay. Ada apa-apa nak tanya yang tu? Kalau tak ada, kita nak proceed seterusnya. Example 10 ni, saya tukar sikit dalam soalan. Alah, dah nampak pula jawapan kat situ. Kat sini, dalam soalan saya rasa 4 decimal kan? Betul tak dalam soalan awak? Saya tukar soalan jadi 3 decimal je. Sebab asyik 4 decimal je, saya nak 3 decimal tak. Lepas tu example 10 tu saya nak awak try jawab sendiri. Nanti saya nak check masa kelas. Saya nak pergi example 11. Jadi example 10 tadi saya skip eh. Kita pergi last yes. Example. Example 11. Okay. Dengan lajunya. Use the trapezoidal rule with 5 ordinates to find the value of 2 up to 4 x set long x dx correct to 4 decimal places. Okay. So kat dalam soalan ni dia tak guna and dia guna ordinate. Okay. Step pertama, sama macam biasa. Obtain your A, B and N. So, in this case, A kita berapa? 2. Very good, 2. B? 5.
4 and then n. Allah Allah. Allah Allah misalnya, oh senang betul jawapan kau. And awak 4 lah. Right. So, jika kita tengok kat nota depan tadi saya dah tulis dah. Ordinate is basically n plus 1. So, kita nak dapatkan n maksudnya ordinate kena tolak 1. Minus 1. Yes. So kat sini dia dah bagi 5 ordinate tolaklah 1. Dapatlah n tu 4. Okay. After that, straight away terus masuk cari nilai h. So h kat sini 4 minus 2 divided by 4. Awak akan dapat half. Okay. Sekarang kita masukkan semua dalam kalkulator. Saya dah tak payah tunjuklah. Semua orang dah terer kot saya rasa. Buka kalkulator tadi tu, masukkan function. Ah, cuba ada orang pakai kalkulator silver ke yang saya perlu tunjuk? Perlu ke? Saya. Perlu eh? Ya, kan kata saya bias pula kan. Hari tu Sam Saki tu suruh beli kelas ni, dia tak nak beli. Okay, sekejap saya tukar pakai kalkulator silver. Ikut. Yang siapa dah pakai kalkulator kelas ni tu teruskan. Munculkan orang punya tu. Okay. Alright. So, sama juga tadi, cuma sekarang kita tekan mod. Siapa yang pakai kalkulator eh? Mod. Lepas tu, option cari option table. Kalau table nombor 7. Lepas tu sama je keluar function dia, fx. So, masukkanlah function dalam soalan ni. So, kita akan dapat alpha x set ln alpha x. Tutup bracket tu kalau tak nanti dia keluar main error. Lepas tu tekan equal. So sama macam tadi, start tu kita masukkan value of our a. Tadi 2, okay, equal. N tu masukkan value of our b. Tadi 4. Start masukkan kita punya h. So half. 0.5. Tereng, keluarlah table yang sama. Benda macam tadi je juga. Okay. Lepas tu awak masukkanlah satu-satu kat dalam. Awak punya table ni tadi value of x, saya masukkan dulu. Okay. And then once again saya highlight tu, double check awak punya x tu dah betul. Nak make sure sebelum kita tersasar lebih jauh. Start dengan a, 2. Stop kat 4, b. Gap kita 0.5, h. Stop last x ni, x 4, number of n. Okay, lepas tu kita masukkanlah value of y. Saya terus dia ya. Saya percaya semua orang terror tekan kalkulator. So, total upkan satu-satu. Dalam soalan minta 4 decimal places. So your table highlight kat sini at least 5 decimal places. Jangan salah bunda. And then masukkan kat dalam formula. Okay, saya tunggulah awak mengira sampai dapat jawapan akhir. Jawapan akhir dia berapa? Ada orang dah kira dapat jawapan? Belum? Masih mengira. Masih lagi, okey. Isman, saya tu kan memang. Yes, Tai? Bukan. This my 3212 ah. 6.3212, yes. Good. So that's your final answer, 6.3212 up to 4 decimal places. Saya harap semua orang dapat jawapan yang sama lah. Dapat. Okay, good. So, dapat. Habislah topik 3. Haa, senang kita topik 3.
Biasanya tak ada orang lah tak skor topik 3 ni. Okay, so saya summarize kan. Topik 3 ni kita ada 3 skill je yang penting. 3 je benda penting. Skill pertama yang paling nazak sekali, skill menyalin tu. Kena rajin. Sebab banyak benda nak kena salin. Especially Newton-Raphson kan. Saya patah balik sebentar. Yang saya maksudkan kena rajin tu, ni. Salin equation banyak kali untuk Newton-Raphson. Ni. Iterate process tu. Ramai sangat student malas nak salin benda tu. Dia buat X sama dengan dia sebab dia dapat jawapan kat calculator. Itulah awak nanti akan dapat kosong markah. Tak dapat markah. Walaupun jawapan betul. Okay. Itu skill paling nazak sekali untuk korang lah. Skill menyalin, kena rajin. Okay. Yang kedua, upgrade sikit. Skill kedua korang kena expert is tekan calculator. Topik ni orang tak kerti tekan calculator je yang akan salah lah. Sebab calculator yang tolong kira kan kan. Careful with your fraction, careful with your bracket. And then last skill yang penting sikit, both Newton-Raphson tu, untuk Newton-Raphson kita perlukan skill differentiate. Dalam nota kuliah memanglah ada keluar function yang simple direct differentiate terus dapat. But then jangan terkejut, keluar je soalan yang kena pakai product rule ke, quotient rule ke, untuk awak differentiate. Possible berlaku kat situ. So janganlah ingat differentiate dia simple-simple. Dia boleh je pakai rule-rule, power rule ke, boleh berlaku kat tempat interaction. Untuk trapezoidal, dia tak ada apalah. Awak ikut je step dalam calculator, awak masukkan ikut decimal places, for sure awak akan boleh dapat markah penuh kat sini. Dia tak ada masalah. Alright, ada apa-apa soalan nak tanya? Tak ada rasanya. Tak ada rasanya. Okay, so untuk tutorial, semua orang dah boleh buat tutorial sampai habis. Yeay. Alhamdulillah. Syukur. Yeay. So, kejap lagi. Hari ni saya akan assign Jamboard seperti biasalah kan. Insan-insan terpilih tu. Lepas tu nanti tutorial kita dah bolehlah discuss terus topik 3. Okay. Okay, miss. Alright. So that's all for today. Kita jumpa lagi minggu depan. Thank you, class. Thank you.